مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bertemu lagi kita di siri Qalbil Quran, siri meneliti keindahan teks Al-Quran, siri tadabbur ayat-ayat Al-Quran yang menarik perhatian para mutadabbirin. Mari sama-sama kita ikuti di siri berikutnya. Tajuknya adalah seperti ini. Qalbil Quran 37. Tadabbur kata Alhamdulillah dan pentingnya ia dalam hidup kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kata Alhamdulillah ini adalah kata yang sering kita guna di dalam atau di luar solat. Kita sering dengar kalimat Alhamdulillah ini daripada orang-orang yang berada di sekitar kita. Dan kita sering juga dianjur untuk menggunakan kalimat Alhamdulillah ini oleh guru-guru, ayah, ibu, rakan-rakan dan dari sumber-sumber yang lain. Dan makna asasnya kita ketahui, Alhamdulillah ini segala puji bagi Allah. Cuma kita nak mengajak, mari dalami sedikit pemahaman kita terhadap lafaz Alhamdulillah. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita lihat dulu apa kata Allah dan apa kata Nabi SAW ketika menganjurkan kita agar melafazkan kata Alhamdulillah. Di dalam sebuah hadis qudsi, kata Ibnu Abbas, Alhamdulillah adalah kalimat syukur. Apabila seorang hamba telah berkata Alhamdulillah, Allah Ta'ala akan berkata, Syakarani abdi, hambaku telah bersyukur kepadaku. Jadi bila kita ingin bersyukur sesuatu kepada Allah, kita kata Alhamdulillah, Allah Ta'ala akan kata hambaku telah bersyukur kepadaku. Jadi dengan kata Alhamdulillah, artinya kita sudah bersyukur di atas nikmat Allah yang diberikan kepada kita ketika itu. Di dalam ayat surah Ibrahim ayat 7, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, La in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, pasti akan aku tambahkan kepadamu. Jadi pentingnya bersyukur ini kerana Allah Ta'ala akan menambahkan kepada kita. Setiap kali kita melafaz Alhamdulillah, pasti ada penambahan rezeki, penambahan nikmat yang Allah Ta'ala akan kurniakan kepada kita. Sepotong hadis diriwayatkan di dalam Sunan Ibnu Majah daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddasahum anna 'abdan min ibadillah. Ibnu Umar meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bercerita kepada mereka bahawa seorang hamba daripada hamba-hamba Allah telah berkata, Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Kata-kata ini membuatkan malaikat tidak tahu nak menulis ganjarannya apa. Lalu dua malaikat Raqib dan Atid ini naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bertanya, hamba-Mu telah berkata kalimat ini, apa yang harus kami tulis? Kerana kami tidak tahu ganjaran seperti apa
terhadap kata seperti ini. Lalu Allah Ta'ala kata, kamu berdua tulislah ia seperti mana yang dikatakan oleh hamba-Ku. Sehinggalah hamba-Ku ini bertemu denganku, aku pasti akan memberi ganjaran seperti yang dia kata. Masya Allah. Ganjaran ini tidak disebut di hadapan malaikat, tidak disebut kepada Nabi, tetapi Allah Ta'ala yang akan membalasnya. Balasan Allah Ta'ala tidak pernah kecil. Balasan Allah Ta'ala tidak pernah sedikit. Syurga yang disediakan kepada kita pun luasnya arduha ka'ardis samawati wal ard. Keluasan syurga yang di-offer kepada kita itu seluas langit dan bumi. Masya Allah. Kita nak duduk di mana? Apalagi nikmat yang ada melebihi nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pergi kepada asal kata alhamdu. Daripada alif lam, hamdun, dicantum dua menjadi alhamdu. Alif lam ini ulama kata listighraqil jins, menyeluruh, memasukkan semua jenis. Sebab tu kita bila terjemah alhamdulillah, segala puji. Bila kata segala puji itu, inilah alif lam, inilah yang memasukkan seluruh jenis pujian itu diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada di kalangan manusia yang layak dipuji, hanya dipuji satu atau dua perbuatannya, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala patut kita pujinya dengan seluruh kepujian yang pernah ada di alam ini. Itu penggunaan alif lam yang dimasukkan kepada hamdun. Hamdun ini bila dimasuk alif lam, dia hilang tanwinnya jadi alhamdu. Jadi alhamdu ini isim. Isim ini dia tidak terikat dengan masa. Artinya sentiasa. Sentiasa terpuji. Dia tidak terikat dengan orang memuji baru dia terpuji. Tidak. Dia dah sentiasa terpuji. Kamu puji, kamu tak puji, Allah Ta'ala tetap terpuji. Jadi tidak dikaitkan dengan waktu, tidak dikaitkan dengan makhluk yang memuji atau tidak memuji. Kepujian Allah sentiasa ada sejak dulu hingga selama-lamanya. Dan keterpujian Allah itu keseluruhannya, bukan daripada satu sudut atau dua sudut sahaja. Jadi ulama bila menyebut alhamdulillah, mereka mengatakan bahawa Allah Ta'ala terpuji dengan segala kepujian yang ada, sama ada dipuji atau tidak dipuji oleh makhluk. Allah Ta'ala sentiasa terpuji, tak pernah mengurangkan apa-apa kepujiannya jika makhluk tidak memujinya, tidak menambahkan apa-apa kepada Allah jika makhluknya memujinya atau tidak memujinya, kerana kepujiannya sentiasa sudah ada. Asal kata lillah, sebab kita berbicara soal alhamdulillah, lam itu mulkiyah, asal dia li Allah, lillah bila dicantumkan makna dia milik. Segala puji tadi, segala-galanya itu milik Allah, lillahi wahdah, milik Allah satu-satunya. Tidak layak manusia, tidak layak makhluk lain mendapat kepujian seperti mana Allah Ta'ala paling layak dipuji dengan segala puji yang ada di atas alam ini, kerana alam ini miliknya. Alam ini adalah ciptaannya. Tidak ada siapa yang mempunyai kekuasaan, kekuatan untuk mencipta ataupun membuat seperti mana yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa pentingnya alhamdulillah dalam hidup kita?
Pertama, bila kita mengucapkan Alhamdulillah, itu adalah tanda syukur kita kepada Allah. Kita jarang-jarang menyebut Alhamdulillah. Kadang dalam solat, kadang terlupa, kadang zikir, kadang tak zikir. Jadi setiap kali kita teringat, bersyukurlah kepada Allah. Kerana yang kedua, kita tidak mampu mengira nikmat Allah kepada kita. Maka kita harus kata Alhamdulillah untuk sentiasa memberi hak kepada Allah, memberi hak pujian kepada Allah kerana kita telah menikmati nikmatnya yang tidak pernah terputus terhadap diri kita. Allah Ta'ala menyebut di dalam surah An-Nahl ayat 18, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Allah Ta'ala kata, jika kamu mengira nikmat Allah, la tuhsuha, kamu tak akan dapat menghitungnya. Sebab itu Allah Ta'ala di akhir ayat ini menyebut innallaha laghafurur rahim. Allah Ta'ala maha pengampun dan maha kasih sayang kepada kamu. Dia tahu di atas kelemahan kamu tidak mampu untuk mengira nikmatnya, tidak mampu sedar terhadap nikmat yang dikurniakan kepada kamu. Nikmat mata, nikmat telinga, nikmat hidung, boleh bernafas, lidah, mulut. Kita tidak pernah bersyukur satu persatu terhadap nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Bangun-bangun kita kata sekali je Alhamdulillah. Tu pun tak tahu nak syukur nikmat mana. Jadi terlalu banyak nikmat. Jadi Allah Ta'ala maha tahu kita tidak mampu untuk bersyukur terhadap nikmatnya. Lalu dia menyebut dia maha pengampun, maha kasih sayang. Kalau kamu teringat terus, jadi terus bersyukur kepada Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Tak teringat, Allah Ta'ala ampunkan. Tapi kita kena sentiasa bersyukur kepada Allah. Siapkan diri kita untuk sentiasa berkata Alhamdulillah. Jikalau dituntut oleh Allah untuk kita bersyukur, ni kata ulama, jikalau dituntut oleh Allah untuk kita bersyukur di atas setiap nikmatnya, pasti kita tidak akan mampu. Sebab itu Allah Ta'ala menyebut dia maha pengampun dan maha penyayang terhadap hambanya. Apalagi yang kita nak di atas nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita ini. Kalau kita tidak bersyukur kepada Allah, amat teruklah kita sebagai hamba yang sangat engkar, hamba yang sangat kufur terhadap nikmat Allah. Ketiga, bila kita mengucap Alhamdulillah, ia adalah satu tanggungjawab seorang hamba. Hamba ni, jika kita sedar kita seorang hamba, kita patut sedar seluruh kemilikan kita, seluruh apa yang kita miliki sebenarnya bukan milik kita, milik Tuhan kita. Kerana kita seorang hamba, hamba tidak layak memiliki apapun. Jadi apa yang kita miliki, ucaplah Alhamdulillah, ini pemberian Tuanku Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4, kalau kita menyebut Alhamdulillah, ia membawa berkat dalam hidup kita. Jadi ini sangat penting dalam kehidupan kita. La in syakartum la azidannakum. Jadi jangan sampai kita terlepas memuji Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Sentiasa basahkan lidah kita dengan Alhamdulillah, kerana dia, ucapan tersebut akan membawa keberkatan dalam hidup kita, akan menambah rezeki kita, menambah kenikmatan dalam hidup kita. Yang kelima, ketika kita mengucap Alhamdulillah, ia sentiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana kita mengembalikan semua kebaikan kepada pemiliknya yang sebenar. Jadi marilah sama-sama kita perbanyakkan ucapan Alhamdulillah sebagai tanda syukur kita di atas segala nikmat anugerah Allah kepada kita. Jadi ini sahaja yang ingin saya kongsi dengan tuan-tuan pada siri ini. Sehingga bertemu lagi di Qalbil Quran seterusnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rahman, Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Quran, imla qalbi Quran.
Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an